dengan kemenangan berpihak kepada pasukan UiTM dengan menanti pace 3 mata 10-7. Dan kali ini gerakan di hujung-hujung padang daripada pemain pasukan UiTM menerusi berjersi nombor 4 Nur Alia Balkis binti Abdul Rahman, membuat larian di hujung-hujung padang gagal untuk dihentikan oleh semua pertahanan pasukan Politeknik. Kali ini conversion baik betul-betul di tepi post goal tersebut daripada Zarisha binti Awang Daniel. 7 mata penuh berjaya dikutip oleh pasukan UiTM di awal-awal separuh masa yang pertama ini. Pasukan UiTM di bawah kelolaan pengurus pasukan Muhammad Syahir Rashidi Saad, manakala jurulatih pula saudara Muhammad Aziz Kamarudin, fisio pula Andy Roy. Pemain-pemain pasukan UiTM Malaysia pemain-pemain pasukan UiTM. Nombor 8 Nur Erika Bazila binti Abdul Nafi. Nombor 2 Wan Nurul Kristina binti Buan Azmi. 9 Tengku Nur Fariha. 5 Aida Wardini. 3 Nur Syafika binti Sabarudin. 12 Zarisha binti Awan Daniel. 11 Nur Fatihah Syami binti Sanusi. 10 Nur Maisara Natasha. 1 Nur Hafizah Syafika. 7 Yasmin Irdina. 6 Ain Nazatul Balkis. 4 Nur Alia Balkis binti Abdul Rahman, try scorer kita sebentar tadi. 13 Nur Anis Fatihah binti Kamaruzan. 14 Fatih Nur Batrisha Ahmad Fadli. Dan kali ini Valerie Anak Juan gerakan di ke dalam offload mencari rakan pasukan yang berada di dalam. Pemain berjersi nombor 7 Nur Azarina Zahnarudin tetapi malang holding the ball pula dikesan oleh pengadil perlawanan. Terus penalti untuk pasukan UiTM. Erika ketika ini mendapatkan try scorer sebentar tadi. Nur Alia Balkis. Pick up daripada Zarisha. Kosong terbuka luas. Offload cuba mencari akan pasukan. Sedikit pendek. Terus saja di pick up oleh pemain-pemain pasukan Politeknik. Bersorangan. Mujur support ada datang untuk melakukan racking. Lepas pula ketika ini. Advantage untuk pasukan UiTM. Pelawan kata pengadil memilih untuk melakukan serangan di bahagian kanan pula ketika ini bersorang diri. Offload bijak mencari rapukan pasukan yang berada di hujung. Tidak dibenarkan. High tackle sebentar tadi. Terus saja penalti diberikan untuk pasukan UiTM. Quick tap diambil. Terus saja bola dilebarkan. Hentakkan ke dalam. Sikit saja lagi untuk masuk ke dalam lantai tersebut. Bola di tangan Nur Syafiqah. Ditarik keluar. Nur Erika bersahaja melakukan pick up di betul-betul di sebelah kiri racking. Try kedua untuk pasukan UiTM Lion. Percaya conversion daripada Zarisha binti Awang Daniel sebentar tadi. 14 berjaya dikutip buat ketika ini. 5 minit masa telah pun berlalu.
tidak kurang line up pasukan-pasukan UiTM ini. Beberapa pemain bermain di kejohanan Sukma tempoh hari di negeri Perak, tempat di Stadium Miri. Azarisha bermain di pasukan Wipers, pasukan Labuan. Begitu dengan pemain pasukan Politeknik berjenis nombor 3, Nur Maisara binti Zamri. Kali ini Valeria Najuan melakukan gerakan solo di hujung-hujung padang, masih lagi berdiri. Percubaan offload mencari akan pasukan, tidak berjaya. Kicking ke belakang, ditahan sekali lagi. Begitu banyak kecurian yang berjaya dilakukan oleh Valeria Najuan ini. Lagi-lagi beliau berjaya untuk melakukan turnover kepada pasukan Politeknik. Dan kini bola disepak keluar untuk mendapatkan line up bagi pasukan mereka. Bola untuk pasukan UiTM. Zarisha checking ke dalam, berpatah balik mendapatkan Erika. Commit pass cantik, tetapi kesalahan dikesan terus saja. Whistle ditiup, tamatlah sudah separuh musim pertama dengan kedudukan UiTM berjaya mendapatkan 14 mata tanpa balas. Teruskan babak separuh masa yang kedua. Sepak mula daripada pasukan UiTM sebentar tadi. Komit pas yang cantik, tetapi ditolak keluar begitu mudah daripada pertahanan pasukan UiTM Wan Nurul Kristina sebentar tadi. Forward pass dikesan oleh pengadil perlawanan kita. Advantage untuk pasukan Politeknik yang memegang bola tersebut pemain nombor 9, Nur Syazana binti Muhammad Zahir. Bagi pasukan Politeknik di bawah kelolaan pengurus pasukan Hermizul Napis, ketua jurulatih pula Rosli Faiz dan juga fisio Fatin Fazira binti Rozaidi. Kali ini gerakan daripada Valeria Najuan
gerakan solo sebenarnya. Begitu ramai pemain-pemain yang diperlukan untuk menjatuhkan beliau. 5 orang pemain yang telah pun berada di hujung. Commit pass saja yang perlu dilakukan. Begitu banyak ekstra buat ketika ini. Baik sekali pemain di hujung padang nombor 5 didapatkan. Is Emilia binti Iskandar. Tapi masih lagi pemain checking ke dalam. Baik, berjaya mendapatkan try yang pertama. Is Emilia binti Iskandar. Gerakan hujung dan juga hands yang begitu menarik daripada pasukan Politeknik. Sedikit saja lagi gagal untuk menambah 2 lagi mata daripada Valeria Najuan. 14.5 mata ketika ini. Di minit ketiga separuh masa yang kedua ini. Restart kick diambil, berjaya ditangkap kemas oleh Erika. Bola telah pun terkeluar, play on kata pengadil. Terus saja dipegang. Try scorer bagi pasukan UiTM sebentar tadi, Nur Alia Balkis. Fatihah ketiga ini telah pun shot sebenarnya attacking line pasukan UiTM. Ada seorang lagi pertahanan pasukan Politeknik sebenarnya yang berada di luar. Jadi ketiga ini terus saja quick tap diambil, namun tidak dibenarkan oleh pengadil perlawanan. Tidak berada di tempat yang sepatutnya bola itu di tap. Scrum diminta oleh Nur Syazana untuk meneruskan permainan. Valeria Najuan side step ke dalam, tertewas Zarisha di situ. Tapi muncul ada Erika yang melakukan support, jatuhkan Erika, menjatuhkan Valerie sebentar tadi. Berjaya ditolak keluar oleh pertahanan pasukan UiTM. Untuk line up bagi pasukan mereka betul-betul berada di atas line 22 meter itu. Sepakan ke belakang daripada Zarishah, kejar-mengejar berlaku. Tetapi kelihatan Valeria Najuan juga melakukan pengejaran tersebut. Percaya disepak keluar oleh Fatihah sebentar tadi sebelum bola tersebut percaya diambil oleh Valeri. Kali ini line out untuk pasukan Politeknik pula. Masa dihentikan, ada sedikit pertukaran yang dilakukan. Erika dibawa keluar, membawa masuk pemain baru berjersi nombor 1, Yasmin Irdina binti Muhammad Zaidi. Kemas line out ini berjaya dicuri oleh pasukan UiTM. Terus saja Zarisha mendapatkan winger, looping keluar ke luar. Tetapi baik pertahanan ini ditunjukkan oleh Nora Zarina sebenarnya. Maafkan saya,
Sedikit susah untuk saya menyebut nama beliau. Tidak dibenarkan, nokon dikesan oleh pengadil perlawanan. Skram bakal diberikan untuk pasukan Politeknik. Thank you.